Malay. I'm not Indian. Although I look a bit like Shah Rukh Khan. I look a bit like Shah Rukh Khan. Lebih. Dan saya lebih tengok. Lebih macam, kalau tengok movie dulu, saya macam Devana. Biar Jack kecuti hotai. Jack biar kecuti hotai. Or dil ke leherai ajal ke kaoge. Leherai ajal ke kaoge. Betul tak tahu kan?